fikir pilih lah, pilih Lato Koji. Lato kalau tutup pilih lah, pilih di satu lah, aku isi aja ya. Ya aku ngundi hati kok, aku putus lah. Ewa Kata pilih ku ya. Aku putih aja pilih lah. Oh, milih fiyah, milih lepon. Nyata lo lepon, wajih yang kuat di pulang. Wajih, aku putih. Wajih, wajih. Wajih, aku putih. Saya aku putih aja, nyawete. Dia akwa di ni sare e si aji le Lato-Go Lato-Go so na histoire Lato-Go yo ke le so sud so enorm e so lo ke sa ta fa on le yo so histoire yo a di mi le ya e ko ibe pro ri abo ma te ku se ya ko se ah si a Lato-Go se ya ma je le abo ma mo ta ta ru ko grafa ru bo ago ba te fi me ta ta pro ko so yi Ya saya tanya nak buat jawab. Wow. Ya aku kira orang banyak filem je. Pa pa pa. Lak tu buat dia. Tak kisah lagi dengan baru ni. Lak tu buat ni aku ni tanya. Orang orang. Oh ya aku fully jawab. Oh ya jadi siapa? Saya tadi dia nak cuma faham. Aku fully. Oh, ada punya yang namanya solak tu pun, kalau lu kau solak tu buat cium. Lepas ke amal le, buat apa lah? Suami suami buat di via. Oh, presentation ni kuah, lepas suami. Bang, lu fon le siapa lu bang? Cila. Oh, cila sih. Lekarai ambak kene buat apa di kuah? Dia esok di la kumi. Ala. Le façon siapa dia le prof. Bantuan ni bagi di sana. Bon, interview que mi te comme on a mis un. Ah, il y a bon. Y a pas de viol les filles. Ici amé, là tu vois amé. Yo yo. Ini kau mikir ke? Kau mikir ke? Kau ni apa ni? Apa ni? Esok kau mau jual apa? Kau mau? Abang, aku. Hai, Vigo. Voilà le cover.